يا الله. الحمد لله. بسم الله في في بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والافادة والاستفادة والحث على التمسك bibi kitabillah sallallahu alaihi wasallam tadallal hady wa da'wa wa tawaba bihi subhanahu wa ana Allah subhanahu wa taala kana pada pagi yang berbahagia ini kita dapat sambung lagi pembacaan kita mudah karah kita Uh, di dalam kitab Mukhtasar Ibn Abi Jamrah bagi al bagi sahih al-Imam al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu yang mana kita sampai ataupun kita berhenti pada pertemuan yang lalu pada hadis yang ke-42. Uh, jadi ada nak baca ke? Tuan-tuan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال الإمام أبي محمد عبد الله بن سعد بن أبي جمرة الأزدي رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله به وبعلومكم وعلوم مشايخنا في الدارين آمين إلى أن قال أن عائشة أن النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال Idza wudi'al asya'u wa uqimatis salatu fabada'u bil asya'. Baik, qala radhiyallahu anhu an Aisyah. Hadis yang ke-42 ini diriwayatkan daripada Sayyidatina Aisyah ummi mukmin. Oh, telah ada la wudi al apa hantar lah di dihidangkan makanan makan malam al asya dengan bari hatas maknanya makan malam kalau al isya tu maknanya uh, solat isya lah waktu waktu isya apabila telah dihidangkan asya wa uqimati solah dan di didirikan ataupun di, di bagi sembahyang fabda'u bil asya maka mulakanlah dengan asyadun, maka mulakanlah dengan makan malam terlebih dahulu. Baik, hadis ini, kata alim ulama, setengah alim ulama, setengahlah kebanyakan alim ulama, ulama-ulama fiqah, mengambil dalil bahawasanya tidak ada solat yang sempurna bihadrati ta'am. Tidak ada solat yang sempurna dapat dilaksanakan bagi seseorang ketika mana makanannya telah dihidangkan ataupun telah hadir maknanya maksudnya apa dia maksudnya bagi orang yang mana hatinya tersibukkan dengan makanan dia tengah lapar maka uh, dia mendahulukan sem uh, sem makan dulu barulah dia masuk ataupun dia berhadap kepada semaya dengan hati yang tenang uh, jadi tujuan dia sebenarnya ialah uh, tujuan sebenarnya ialah supaya tambahan yang kita apa benda yang boleh mengganggu fikiran kita sebab benda yang ada dalam fikiran kita sebelum sembahyang akan dibawa masuk ke dalam sembahyang. Maka ter terutamanya benda yang paling dekat daripada kita, yang kita buat sebelum daripada sembahyang. Kerana itulah, itulah hadis ini mengajar kita supaya ifrar ataupun tafrirul qalbi minasyawaril sebelum daripada kita masuk daripada sembahyang. Jadi kita nak masuk dalam sembahyang itu dalam keadaan hati kita sepenuhnya kosong dan sunyi hanya untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk kerana itulah kerana itu kita selesaikan segala urusan kita sebelum daripada sembahyang. Kita selesaikan urusan kita sebelum sembahyang. Antaranya uh, ialah hajat seperti makan. Jadi dah setengah riwayat ada hadis ni diambil oleh para alim ulama tidak semestinya waktu isyak sahaja. Uh, maknanya semua semua apabila seorang itu dalam keadaan lapar dan dia terganggu dalam dengan kelaparan dia tu maka apabila masuk waktu sembahyang dia selesaikan makan dulu. Setengah ulama mengambil hadis ini dengan makna khusus. Maksud dengan khusus, maknanya bagi hari orang berpuasa saja. Maksud hari berpuasa apa dia? Orang berpuasa, dia dia berpuasa daripada awal siang sampailah waktu berbuka, maka ketika berbuka tu dia makan makanan yang ringan. Ya, makanan yang ringan ketika berbuka, kemudian dia sembahyang maghrib. Lepas tu dia tunggu makanan uh, Makanan makan, makan malam dihidangkan selepas maghrib. Maka apabila makan, makan malam tu lewat dihidangkan, Uh, sehingga kan pada masuk waktu insyak maka oleh kerana dia hati dia itu uh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sedang menunggu makan malam maka kalau azan isyak sekalipun ataupun walaupun sudah iqamah uh, sudah diiqamah atau uh, sudah sembahyang sudah sudah hendak didirikan pun dia disunatkan uh, disunatkan dah afdal bagi dia itu menyelesaikan makan makan malamnya terlebih dahulu jadi setengah ulama mengkhususkan uh, perkara ini bukan eh, setengah ulamaulah mengkhususkan uh, hadis ini pada hari berpuasa tapi kebanyakan ulama lain tidak mengkhususkan demikian wallahu alam fadlan alaikum wa bihi ilahi qala an Anas ibn malik radhiyallahu taala anhu yaqul ما صليت وراء إمام قط أخف صلاة ولا أتم من النبي صلى الله عليه وسلم وإن كان لا يسمع بكاء الصَّبِيَّةَ فيخفف مخافة أن تفتن أمه قال عن أنس بن مالك رضي الله عنه داري بعد سيدنا أنس بن مالك قدام رسول الله صلى الله عليه وسلم radhiyallahu anhu ia berkata ma sallaitu waraa imaamin qattu akhaffa salatan wala atamma min an-nabiy sallallahu alaihi wasallam daku tidak pernah sembahyang mana aku tidak pernah sembahyang oleh daku di belakang mana-mana imam sekalipun yang terlebih, terlebih ringan solatnya dan terlebih sempurna solatnya daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kita cuba fahami hadis ini dalam konteks Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu yang lanjut usianya sampai 100 tahun ataupun hampir 100 tahun. Maknanya dia tidak pernah sembahyang sejak daripada usianya kecil sampailah usianya hampir 100 tahun, tidak ada orang yang lebih sempurna, lebih lebih ringkas sembahyangnya daripada dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. pertamanya ringkas, yang keduanya sempurna. Sempurna ni disebutkan ataupun dijelaskan dalam dalam riwayat lain ka'annaha ka salatuhu ka'annaha ka ka mauzunah uh, solat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam ni sempurna sekiranya seperti cukup timbangannya rokoknya sekadar ini sujudnya sekadar ini uh, apa dia ka'annaha mauzunah mana seolah-olah sembahyang bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu setiap bahagian daripada sembahyang itu cukup timbangan maknanya rokok ini sekadar ini maknanya uh, apa dia sujud squatdar ini minan nabiyyu sadaq yang lebih sempurna dan juga tidak ada yang lebih uh, yang lebih ringkas daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa in kana laysma'u buka' asabi fi yukhaffifu dan adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar di dalam sembahyang akan tangisan kanak-kanak yang kecil fa uh, yukhaffifu maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meringkaskan lagi asalatnya atau meringankan lagi solat baginda sallallahu alaihi wasallam makhafata an tuftana ummuhu kerana takut kerana takut akan terfitnah akan hati ibu kepada anak-anak tersebut. Jadi ini satu bahagian yang kedua sudah pada hadis ini menceritakan tentang rahmat belas kasihan baginda sallallahu alaihi wasallam bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam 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 baginda sebagai hamba mengubudiah baginda kepada Allah Subhanahu wa taala baginda sentiasa ingat kepada makmum di belakang seperti mana disebut oleh guru kita al-Fadil Al-Sheikh Haji Wazir Hafizahullah taala dalam peristiwa al-Isra wal Mi'raj ketika mana Allah Subhanahu wa taala dalam satu riwayat yang disebut dalam kita yang talibin itu bahwasanya ketika mana dalam munajat dalam munajat dalam munajat antara baginda sallallahu alaihi wasallam dengan Rabbul Jalil, Rabbul Izzah dalam peristiwa Isra wal Mi'raj, Al Nabi telah menerima rahmat yang besar besar iaitu dengan mendapat salam daripada baginda daripada Allah Subhanahu wa taala Rabbul Jalil. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. itu pada saat ketika itu ketika baginda sallallahu alaihi wasallam bermunajat di hadapan Allah Subhanahu wa taala Maka pada ketika itu baginda tidak lupa kepada sekalian umat. Maka baginda Nabi SAW, baginda SAW menyebutkan, meng mengumumkan doa itu dan juga rahmat itu kepada seluruh hamba-hamba Allah. Assalamu alayna wa ala salihin. Supaya semua makhluk-makhluk Allah Ta'ala, hamba-hamba Allah Ta'ala yang salih di bumi ataupun di langit daripada kalangan yang hidup ataupun di alam arwah. Semuanya mendapat bahagian daripada salam daripada Allah Subhanahu Wa Taala kesejahteraan daripada Allah Taala itu ketika baginda Nabi berada di dah makam khususul khusus maknanya baginda dengan Allah Subhanahu Wa Taala maka begitu juga adalah di, di, ketika Nabi sembahyang Nabi masih lagi mendengar orang sedang kanak-kanak sedang menangis masih lagi jadi benda itu tidak mengganggu khusyuknya baginda Sallallahu alaihi wasallam jangan ditanya oh, Nabi dalam sembahyang pun masih teringat, masih dengar itu dan ini lagi. Tak, tak. <gif> itu sebahagian daripada rahmat Allah subhanahu ta'ala kepada hamba-hambanya Nabi SAW so, dengar uh, apa dia ni, tangisan kanak-kanak di belakang. Satu. Yang kedua, Nabi bimbang bukan kepada baginda, akan tetapi Nabi bimbang kepada hati ibu yang sedang solat bersama dengan Nabi SAW apabila seorang kanak-kanak seorang kanak-kanak itu menangis, maka orang yang paling gelisah ialah ibu kepada anak-anak itu. Maka ketika itu, kualiti uh, ataupun uh, perhatian ibu itu terhadap sembahyang sudah berkurang. Sudah berkurang sebab apa? Sudah gelisah terhadap bimbang kepada bagi, kepada anak yang yang sedang menangis. Maka ini kaitannya dengan hadis sebelum ini. Sebagaimana kita dituntut membersihkan ataupun mensunyikan hati kita sebelum kita masuk sembahyang kalau kita datang ataupun datang perkara-perkara yang mengganggu sembahyang kita, contohnya kita rasa mengantuk ataupun kita rasa terganggu dalam sembahyang, kalau sembahyang sunat secara khususnya, kita boleh duduk dan kita boleh selesaikan sembahyang kita dengan segera. Maka dalam dalam perkara ini, Nabi kita SAW dalam dua ayat lain, Nabi memeringkaskan bacaan sembahyangnya kepada dua ayat supaya selesai sembahyang, supaya ibu itu cepat dapat melihat keadaan anaknya. Jadi ini faedah daripada hadis yang mulia ini. Juga hadis ini menjadi dalil bahawa sebenarnya kanak-kanak kecil, kanak-kanak yang belum ataupun belum memajis itu dibawa dibawa masuk ke dalam masjid pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan boleh jadi juga duduk tempat letaknya itu wallahu wa alam hampir dengan ibunya. Wallahu wa subhanahu wa ta'ala itu yang zahir pada pengamatan wallahu subhanahu wa ta'ala a'la Fadal. الله إليكم وبه إليه قال عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم اتخذ حجرة قال حسبت أنه قال من حصير في رمضان فصلى فيها لياليا وصلى بصلاته ناس من أصحابه فلما علم بهم جعل يقعد فخرج إليهم فقال قد عرفت الذي رأيت من صنيعكم فصلوا أيها الناس في بيوتكم فإن أفضل الصلاة صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة طيب قال عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اتخذ حجرة Ini satu peristiwa yang كان سيدنا زيد ابن ثابت رضي الله عنه penulis wahyu baginda sallallahu alaihi wasallam ataupun ketua penulis baginda sallallahu uh, alaihi wasallam a kutab ataupun penulis-penulis bagi baginda Rabi sallallahu alaihi wasallam ataupun katabatul wahyi bukan kutab katabatul wahyi uh, orang-orang yang menulis al-Quran pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam disenaraikan oleh al-Imam al qalqashandi dalam kitab dalam kitab Subhul Aysha fi fanil insha disenaraikan oleh beliau sebanyak 28 orang semuanya. Tapi yang paling hampir yang paling dekat dengan rumah baginda ialah Sayyidina Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu daripada orang Ansar daripada Bani Najjar daripada orang Khazraj. Dan memang kita tahu bahawasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendirikan masjid baginda dan rumah baginda itu di perkampungan Bani Najjar. Bani Najjar, maknanya Bani Najjar daripada Khazraj, daripada kalangan orang Ansar. Maka Sayyidina Zaid Ibn Thabit radhiyallahu anhu memang sejak daripada awal keberadaan baginda SAW memang dia hampir dengan baginda SAW. Bahkan ibunya, ibu Sayyidina Zaid ini ialah orang yang memasak untuk baginda Nabi SAW seawal baginda Nabi SAW sampai di Madinah. An Zaid Ibn Thabit radhiyallahu anhu. Jadi maka kata dia kata beliau dalam satu riwayat, akulah orang yang pertama dipanggil oleh baginda SAW untuk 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 menulis wahyu apabila turunnya wahyu dan dia juga pernah apa bersahur bersama baginda sallallahu alaihi wasallam itu menyatakan dekatnya rumah beliau dengan baginda sallallahu alaihi wasallam bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah mengambil suatu hujrah asalnya hujrah ni kalau kita terjemah makna kamar di sini maksudnya suatu ruangan dalam masjid baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat satu ruangan pengasingan dalam masjid baginda yang mulia Qala hasibtu annahu qala kata perawi saya mengira bahawasanya Sayyidina Zaid ibn Thabit mengatakan hujrah atau peruangan itu daripada hasil daripada tikar mana nabi membuat uh, batasan ataupun membuat uh, dinding daripada tikar untuk sebagai ruangan khusus bagi nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam solat ketika untuk bagi beriktikaf dan juga untuk bagi beribadah pada waktu pada waktu malam di bulan Ramadan dalam masjid Baginda sallallahu alaihi wasallam qala min hasirin fi Ramadan tujuannya hasir itu untuk uh, tika lah untuk sebagai pendinding jadi supaya tidak mahu diganggu fa salla fiha layaliya maka baginda sallallahu alaihi wasallam telah sembahyang di dalam hujrah tersebut ataupun di dalam ruangan tersebut selama beberapa malam disebutnya beberapa malam ganjil dalam satu dalam syarah sunwani itu disebut malam-malam ganjil malam 21, 23 dan 25. Kalau tak silapnya sebuah rujuk baliklah dalam hasyiat Imam Shenwani. radhiyallahu anhu Nabi sembahyang beberapa malam. Maka pada malam yang pertama manusia baru tahu baginda Nabi sallallahu sembahyang di dalam itu maka adalah fal sallat salat bi min ashabihi. Maka adalah yang bersembahyang dengan mengikut solat baginda itu beberapa orang manusia daripada sahabat-sahabat baginda. Maksud ada para sahabat Nabi yang berada dalam masjid Nabawi pada ketika itu pada waktu malam ketika Nabi keluar Qiyamul Lail ada para sahabat yang mengikut baginda SAW sembahyang Nabi sembahyang dalam ruangan baginda. Tapi para sahabat yang apa begitu sekali ingin mengikut solat baginda Nabi SAW bersama dengan baginda melakukan ibadah mereka bersama dengan baginda mengikut di luar ruangan. Maksudnya Nabi sembahyang dalam, dalam, ruangan baginda, mereka sembahyang di bahagian mereka di luar sembahyang. Maka itulah permulaan solat qiyam, qiyam, Ramadhan. Ramadan. Maka diikuti oleh para sahabat. Maka pada malam yang pertama tidak ramai. tidak ramai yang mengikut sebab tak ramai yang tahu bahawa Nabi melaksanakan Qiyam di dalam Masjid Baginda SAW. Pada malam yang kedua, pada malam yang kedua ataupun malam yang seterusnya Nabi SAW keluar aku lebih ramai lagi jemaah para sahabat radhiyallahu alaihim ia menunggu ia menunggu dan lebih ramai daripada malam sebelumnya akhir ramailah manusia nak sembahyang bersama baginda Nabi SAW. dan malam yang ketiga itu hampir penuh Ha, hampir penuhlah masjid itu manusia datang untuk bersembahyang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Uh, mana pada bulan Ramadan pada waktu malam manusia sunyi daripada kerja dan manusia boleh menumpukan sepenuhnya uh, perhatian pada beribadah pada bulan Ramadan tadi kala kesungguhan para sahabat itu baginda bagaimana, bagaimana sifat baginda sallallahu alaihi wasallam falim falamma alima bihim ja'ala yaqudu tatkala mana baginda sallallahu alaihi wasallam mengetahui tentang dengan keadaan mereka itu mana nabi dia baginda sallallahu alaihi wasallam menyadari tentang keramaian dan juga kesungguhan para sahabat nak sembahyang berjemaah bersama dengan nabi, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ja'ala yaqudu mana jadilah munabi ais jala dengan mana syara'a mana nabi mula la akhadha yaqudu mana nabi sallallahu alaihi wasallam duduk maknanya nganggur kalau kita kata kalau bahasa Indonesia ni maknanya nabi tidak keluar sembahyang nah taqaad maknanya nabi sallallahu alaihi wasallam sengaja tidak keluar sembahyang ke dalam masjid Maksudnya, Nabi tidak masuk Nabi sembahyang di dalam rumah baginda Nabi tidak keluar. Fakhraja ilaihim. Maka selepas hampir subuh ataupun ketika waktu subuh barulah baginda sallallahu alaihi wasallam keluar kepada mereka kepada para sahabat. Faqala qad 'araftu allazi ra'aitu min suniykum. Aku telah mengetahui, aku telah tahu yang mana apa yang aku telah lihat daripada perbuatan kamu, mana perhimpunan kamu di dalam masjid untuk sembahyang qiyamul lail bersama dengan aku pada bulan Ramadan. Fa sallu ayyuhan nasu fi buyutikum. Maka sembahyanglah kamu wahai sekalian manusia tidak di rumah-rumah kamu masing-masing. Sembahyanglah kamu semua wahai manusia di rumah kamu masing-masing fa inna afdhalus salati salatul mar'i fi baitihi. Sesungguhnya seafdal afdal solat mana solat sunat? Seafdal solat solat sunat termasuk solat tahajjud, solat qiyamul lail, ya asma solat-solat seafdal afdal solat sunat solatul mar'i fi baitihi itulah solat seseorang itu di dalam rumahnya sendiri mana di dalam rumahnya sendiri di dalam kediamannya sendiri illal maktubata melainkan sembahyang yang diwajibkan ay al mafruḍah sembahyang yang difardukan sembahyang lima waktu jadi hadis ini menjadi banyak menceritakan banyak dasar pertamanya tentang keradaan, keberadaan sembahyang fardu itu afdal dizahirkan. Segala amalan wajib itu dizahirkan, diserlahkan kepada manusia. Bukan sahaja sembahyang, bahkan kita bayar zakat pun kita zahirkan. Kita apa dia semua amalan-amalan fardu kita zahirkan kepada manusia yang benda tu melibatkan wajib supaya tidak timbul tohmahan dan sebagainya. Adapun sembahyang sunat dan lain-lain ibadat-ibadat sunat termasuklah zakat dan sebagainya sama ada ibadat melibatkan tubuh badan ataupun ibadat yang melibatkan harta kita sembunyikan kita sudah baca sebelum ni dalam hadis tujuh golongan manusia itu uh, itu disebutkan bahawasanya sadaqatan akhfa orang uh, lelaki yang menyembunyikan sedekahnya sedekah yang sunat baik illal maktubata ini yang pertama yang kedua sembahyang sunat itu paling afdalnya dilaksanakan di dalam rumah di dalam tempat kediaman bahkan dalam rumah tu pula kalau makin terperosok makin makin tersembunyi itu lebih baik melainkan kalau kita ini diikuti ataupun ada orang yang nak mengikuti kita contohnya anak-anak ataupun keluarga kita supaya mereka melihat dan mereka memperhatikan keadaan kita maka kita boleh sembahyang di hadapan mereka di mana kita baca sebelum pada ni lah. Baik, yang ketiga sembahyang Qiyamul Lail pada, bagian, pada zaman Nabi SAW. Baginda Nabi SAW sudah pernah melakukan sembahyang Qiyam Ramadan secara berjemaah. Maka kita tidak boleh kata sembahyang Qiyam Ramadan secara berjemaah itu perkara bid'ah. Oh, sebab Sebab dilaksanakan oleh Baginda SAW pada zaman Nabi SAW. Cumanya Nabi kita SAW tidak sembahyang sepenuhnya. Nabi kita SAW tidak sembahyang sepenuhnya Uh, apa pada setiap malam. Uh, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak sembahyang sepenuhnya pada setiap malam. Dan Nabi memerintahkan supaya manusia sembahyang ke rumah kerana apa? Kerana takut. Ha ni kebimbangan baginda terhadap umat. Kerana baginda sallallahu alaihi wasallam bimbang terhadap umat bila bersungguh sangat sembahyang sembahyang tarawih ataupun sembahyang qiyam Ramadan ini maka baginda bimbang akan difardukan qiyam kiam Ramadan terhadap umatnya. Bila Maka kerana kebimbangan ini, Nabi SAW atas dasar kebimbangan ini, matakhfif kerana memberi keringanan kepada umat, Nabi menyuruhkan mereka itu supaya sembahyang di rumah masing-masing. Maka apabila Sayyidina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu pada zaman pada zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Umar telah menghimpunkan manusia sebab dia melihat manusia sembahyang di pojokan itu di penjuru sini secara berjemaah berbeza-beza imam, maka Sayyidina Umar telah menghimpunkan semua manusia sembahyang terawih ataupun sembahyang tuyamul lain pada bulan Ramadhan itu di dalam masjid dengan satu imam. Pada zaman Sayyidina Umar, dua imam. Ada imam jemaah, ada imam jemaah ke kaum laki-laki dan ada imam yang khusus bagi jemaah perempuan. Jadi, kalau jemaah laki-lakinya, Sayyidina Ubay ibn Ka'ab itu menjadi imam. Jadi, apabila dia menghimpunkan semua itu pada setiap malam, Uh, maka dia berlalu pulak malam dia raun pulak malam-malam di masjid Masjid Nabawi maka dia melihat orang-orang sudah sembahyang secara beramai-ramai maka dia telah melafazkan kata-katanya beliau yang masyhur ni'matul bid'atu hi ni'matul bid'atu hi sebaik-baik bid'ah inilah ia maknanya sebaik-baik perbuatan yang baru uh, yang tidak pernah dilakukan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam Inilah dia. Jadi apakah yang baru dalam perbuatan Syedina Umar sedangkan sembahyang Qiyamul Lail itu sudah itu sudah dilaksanakan pada zaman Nabi SAW secara berjumlah. Maka apakah yang maksudnya? Maksudnya menghimpunkan manusia dengan seorang imam pada setiap malam. itu yang pembaharuan yang dibuat oleh Syedina Umar Ibn Khattab radhiyallahu anhu Menghimpunkan manusia setiap malam dengan seorang imam itu ana jam'un nas ala imamin wahibin wahidin di setiap malam di Ramadan itu yang satu perkara baru jadi perkara itu tidak jadi bidah ah. walaupun senau senau tidak di bidah ah. pada lorah saja pada bahasanya dipanggil lorah tapi sebenarnya itu termasuk daripada sunnatul khulafa ar-rasyidin al-mahdayyin yang sudah dianjurkan oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita mengikutnya jadi jangan dibuat buat Uh, jangan dibuat alasan uh, bahawasanya uh, jangan dibuat alasan kata orang oh, yang Nabi buat di rumah tu hatulah sunnah Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dibuat oleh Saidina Umar tu sunnahnya Umar hatu orang yang jahil orang yang tidak memahami uh, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun terlalu dangkal kepahamannya di dalam memahami hadis baginda sallallahu alaihi wasallam sebab baginda sendiri mengajar kita alaikum bisunnati wasunnatil khulafa'ir rasidin al-mahdiyyin min ba'di kata guru kita dia kata kita mesti hidup pada zaman kita dengan manhajun nabi sallallahu alaihi wasallam contoh pertamanya dibuat oleh sayyidina umar Mana hidup pada zaman beliau pada zaman umar dengan manhajun nabi dengan jalan baginda nabi sallallahu Kenapa? apa kerana kebimbangan nabi itu sudah tidak ada lagi sudah tidak ada lagi kebimbangan untuk difardukan sembahyang Qiyamul lail Maka pada saat itu, Syedina Omar telah menghimpunkan manusia. Maka tidak akan bimbang, akan timbul bahawasanya Qiyamul Layat atau Qiyam Ramadan itu satu perkara yang wajib ke atas umat Nabi Muhammad SAW. Suatu lagi boleh. Hadis. Kita baca Mukhtar Salih bin Abi Jamrah sehari ini insyaAllah. وبه إلي قال أن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه أنه انتهى إلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وهو راكع فركع قبل أن يصل إلى الصف فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فقال زادك الله حرصا ولا تعود أن أبي بكرة نفي ابن الحارث الثقفي رضي الله تعالى عنه أنه انتهى أي وصل ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa Kata Abi Bakrah. Abi Bakrah sedina Nufai ibn al-Haris. Al-Thaqafi daripada Qabila Thaqif daripada orang Taif. Dia masuk Islam di kemana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengepung Taif. Dia turun daripada kepungan Taif ataupun dia turun daripada kubu Taif menggunakan Bakrah. Bakrah maknanya tali takal ataupun takal yang menurunkan manusia daripada beldi daripada perigi itu takal ataupun kalau panggil buah pel Maka turun dengan takal itu turun daripada diturun daripada daripada kubu kubu apa dia ni kubu Taif yang sangat-sangat kuat itu diturun dengan menggunakan takal maka para sahabat radhiyallahu alaihi menggelarkan dia Abu Bakrah. Abu Bakrah mana orang yang apa si bapak takal mana bapa bapa orang yang turun menggunakan buah pear tadi. Nufai Ibn Al-Harith. Maka gelarannya lekatlah sampai sampai ke sekarang, sampai ke pagi ini. Uh, dalam majlis kita baginda kita masih menyebut nama beliau Abi Bakrah radhiyallahu taala anhu nama sebenarnya Nu'ayib ibn al-Harith al-Thaqafi radhiyallahu anhu katanya annahun ta'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa raka' ketika mana beliau sampai mana ketika baginda sampai kepada baginda nabi sallallahu alaihi wasallam wal hal baginda sedang rokok. mana beliau seni Abu Bakrah Abu Bakar ya masuk ke dalam masjid ketika mana Syedina Rasulullah SAW sedang rokok. Mana sedang salat berjemaah. Maka dia demi kesungguhannya. Faraka'a qabla'an yasila al Maka oleh kerana kesungguhan beliau untuk mendapatkan rekaat. Maka beliau Syedina, Syedina Abi Bakrah telah rokok sebelum beliau sampai masuk ke dalam sof. Dia sampai ke masjid. Akan tapi belum masuk ke dalam sof. Baginda Nabi SAW sudah berada dalam sof. Maka kalau Nabi bangkit kepala daripada saf maka daripada, daripada rokok maka tak dapatlah rakaat tersebut. Qala maka dia telah merokok dia sembahyanglah kata takbir Allahu akbar sebelum sampai ke saf dia solat bersendirianlah. Fa lalu dia rokok bersama dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dalam setengah riwayat kata guru, guru kita dia berjalan masuk ke dalam saf. Berjalan secara perlahan-lahan masuk ke dalam saf. Dan ini tidak sebut dalam lafaz dalam riwayat kita ni. Fa dzakara dzalika lin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka Abu Bakar sendiri telah menyebut akan perkara itu. Mana rukun uhu ruku'uhu qabla wusulil saf atau qabla wusulil saf. Dia telah menyebutkan perkara itu. Rukuknya beliau ah uh, ia, Rokok beliau sebelum masuk ke dalam saf. Kenapa tu rukuk tu? sebab kerana kesungguhan beliau untuk mendapatkan rakaat untuk mendapatkan rakaat bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi pada masa yang sama dia telah sembahyang bersendirian di belakang saf fa zakara dhalika lin sallallahu alaihi wasallam fa qala zadakallahu hirsan wa la ta'ud mudah-mudahan Allah taala menambahkan lagi kesungguhan kamu ha ni doa nabi sallallahu alaihi wasallam terhadap beliau doa pun ia Uji pun iya. Ini satu perkara yang positif. Satu perkara yang positif uh, yang dibuat oleh disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun Nabi nak menegur kesalahannya, Nabi sallallahu alaihi wasallam sentiasa tidak mengabaikan perkara yang baik yang ada di sebalik kesalahan yang dibuat. Uh, jadi Sayyidina Nufai Ibn Al-Haris Abi Bakrah memanglah dia melakukan kesalahan. Dia rokok sebelum sampai kepada sahabat. Itu kesalahan. Tapi kesungguhannya tidak diabaikan oleh baginda. SAW itu satu perkara yang mahal. Satu perkara yang mahal yang di, disebutkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam ini kita kena ajar jugaklah dalam kita memperhatikan kesilapan manusia cuba kita lihat kebaikan yang ada Maknanya apakah punca sebab banyak sangat al-radza'il -al itu ja'at min al-fada'il banyak sangat kesalahan itu perkara-perkara yang keji itu dasarnya ataupun bermulanya daripada kebaikan mana hatta disebut radailul arab kana tadailah. Segala perangai-perangai hudu orang Arab ni dasarnya benda baik. Oh, jadi cuba kita tengok segala kesilapan manusianya biasanya didasari oleh perkara yang baik. Maka kita cuba suburkan kebaikan itu dan kita bawalah kita uh, kita sebutkan ataupun kita tegur kesalahan yang dilakukan. Ini satu perkara yang sangat mahal lah. Hmm. Satu perkara yang sangat mahal. Saya dulu, suatu masa dulu saya berasa pelik juga lah. Ada seorang guru kita di Azhar. yang masyur sangat-sangat lah bila orang tanya dia tentang uh, tentang apa dia sujudnya atlet-atlet ni. Atlet-atlet ini sujud di gelanggang permainan mereka, di tempat permainan mereka bila mereka mendapatkan gol ataupun dapat pingat emas, dapat ketika olimpik dan sebagainya ada atlet-atlet daripada negara Arab ini yang sujud di atas gelanggang, sujud syukur. Ya, sujud syukur tu dalam dalam kitab fiqh tu ada syarat-syaratnya. Ada syaratnya pertamanya dengan wudu, dengan menutup aurat, mengadap kiblat. Dan ada syarat-syarat yang digariskan oleh para alim ulama. Dan sujud mereka itu Sujud mereka itu apa dia? Sujud mereka itu menyalahi syaratlah lah tentunya. Tapi kita pada ketika belajar kita heran kenapa ulama-ulama kita ni ataupun ulama-ulama Azhar ni tidak tidak komen keras sangat <laughs> dalam perkara-perkara lagu tu. Perkara-perkara uh, yang kita kata macam kesalahan yang besar lah buat secara langsung kadang ada keadaan. dalam TV dan sebagainya dia buat, ambil liputannya dia ambil gambar lagi dan dibuat gambar, dia buat gambar di jadi dimasuk jadi diterpampang di dadah ada akhbar atlet-atlet uh, itu sujud di di atas padang ataupun di di atas gelanggang tempat mereka mendapat meraih kemenangan tu jadi kita kenapa tidak dinyatakan tidak dinyatakan kesilapan mereka yang yang keluarnya apa yang keluar disebut oleh setengah guru kita uh, sujud itu menandakan mereka itu beriman mereka percaya kepada Allah Subhanahu Taala saya pun tak tahulah mungkin saja guru kita ataupun para ulama-ulama kita sudah menegur uh, tapi yang dis, yang masuk dalam liputan akhbar ataupun dalam tulisan akhbar itu hanya benda yang positif saja ya memang ada orang yang sujud kepada Allah pada salah tidak mengikut cara ah mengikut syariat tapi bermulanya ada kesalahan mereka itu daripada iman mereka kepada Allah mereka nak bersyukur kepada Allah mereka tahu bahawa semua itu nikmat daripada Allah ya pada mereka benda tu nikmat yang besar maka mereka sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada ketika itu maka mereka telah melakukan kesalahan ya mereka telah melakukan kesalahan pada syarat tapi kesalahan mereka itu bermula daripada apa bermula daripada mereka itu percaya bahawa mereka menerima nikmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala ini satu perkara yang yang kita patut perhatikanlah kalau kita melihat kesilapan-kesilapan masyarakat atau benda-benda yang kita pandai sebagai kesilapan cuba kita menyelami uh, punca kesilapan itu berlaku. Uh, dan boleh jadi kesilapan itu berlaku dengan alasan kebaikan pada awan. Uh, maknanya benarnya ada punca yang baik. Jadi Nabi kita SAW bersabda, Zadakallahu hirsan wa la ta'ud mudah-mudahan Allah Ta'ala menambahkan loba kamu dalam bersungguh kamu dalam beribadah. Ya, dia memang bersungguh. Dia nak mendapat kerekaan. Mendapatkan rakaat itu terhasil dengan mendapatkan rokok bersama dengan imam. Akan tapi dia telah lakukan kesalahan. Itu rokok sebelum sah. Maka Nabi mendoakan supaya bertambah lagi kesalahan kamu. Uh, kamu uh, belajar dengan sungguh-sungguh. Dan kamu masuk dalam sembahyang uh, dengan keadaan tenang. Dan juga dalam keadaan sembahyang setakat yang kamu mampu dan sebagainya. Ataupun bersambah lobo oleh kamu. Uh, supaya kamu datang awal supaya tidak ter, tidak tergesa-gesa seperti sebelum ini wallahu subhanahu wa ta'ala ala wa alam sambung lagi satu, satu, hadis boleh insyaallah Assalamualaikum. wa bihi ilaihi qala an abi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu anna an nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa dakhala al masjid fa dakhala rajulun فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فرد النبي صلى الله عليه واله وصحبه وسلم فقال: Allah. ارجع فصل فانك لم تصلي. فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه واله وصحبه Allah. وسلم، فقال: Allah. ارجع فصل فانك لم تصلي. ثلاثة: فقال: والذي بعثك بالحق نبيا فما احسن غيره فعلمني. Qala idza kumta ila sholati fakabbir thumma iqra ma tayassara ma'aka min al-Qur'an thumma irka hatta tatma'inna raki'a thumma irfa hatta ta'tadila ta qa'ima thumma isjud hatta tatma'inna sajida thumma irfa hatta tatma'inna jalisa thumma isjud hatta tatma'inna sajida thumma thumma fa'al dhalika fi sholatika kulliha Qala radiyallahu an anabiyhi radhiyallahu anhu anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam adkhala al masjidah bahwasanya baginda nabi sallallahu alaihi wasallam telah masuk ke dalam masjid fadakhala rajulun fa sallaa maka telah masuklah seorang lelaki laki yang tidak disebutkan namanya di sini dalam riwayat ini maka lelaki itu telah sembahyang sembahyang sunat maka nabi telah memperhatikan solat sunat yang dikerjakan oleh lelaki tersebut pada kala رجل jadi disebut dalam dalam kitab Fathur Bari nama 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 ni saya tak ingatlah nama lelaki tersebut bahkan peristiwa ini berlaku pada awal sebelum peristiwa perang Badar ataupun dia ni daripada ahli Badar saya tak ingat saya tak ingat kepastiannya siapa lelaki yang dipanggil al musiu salatahu sahabat nabi yang sembahyang dalam keadaan uh, mem mem memburuk solatnya ini dipanggil hadis ni hadis al mulaqtabah hadis yang ada gelaran Hadis dipanggil hadis al-musii salatahu. Hadis seorang, seorang sahabat yang tidak memperelokkan sembahyangnya. Maka seorang laki seorang laki-laki masuk dan sembahyang. Majak pun majak. Kemudian kepada selesai selesai sembahyang, dia telah datang yang dia datang kepada baginda sallallahu alaihi wasallam fa ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda nabi sallallahu alaihi wasallam faradda alaihi salama. Maka baginda SAW telah menjawab salam katanya. Faqala irji' Kembalilah oleh engkau fasalli. Maka sembahyanglah engkau. Fa innaka lam tusalli. Kerana sesungguhnya engkau fatu fa al ta'diliyah. Kerana kerana engkau belum lagi sembahyang. Jadi pada rupa luarannya dia dah sembahyang. Tapi pada hakikatnya pada hakikat syaraknya dia tidak sembahyang. Maka sembahyang itu tidak dinamakan sembahyang pada syarak walaupun rupa luarannya dia sembahyang maka nabi kata irji' fa salli sembahyanglah kamu sebab sekali sembahyang sebab sembahyang, sembahyang sunat lah fa innaka lam tusalli sesungguhnya engkau tidak belum sembahyang lam masuk dengan fi'il mudhari lam masuk dengan fi'il mana nafi perkara yang berlaku sekarang dan ke belakang nafiu al hal wa ma qablahu maknanya kamu sekarang sampai sekarang kamu belum sembahyang fasalla lalu kembalilah ia sembahyang untuk kali kali, yang kedua thumma jaa kemudian dia datang pula kepada baginda Nabi SAW. alaihi wasallam fasallama ala nabi sallallahu alaihi lalu dia mengucapkan salam kepada baginda SAW. ini sunat kali yang kedua Dan Memang kita disunatkan memberi salam setiap kali berjumpa walaupun tak tadi memberi salam maka dia memberi salam pada kali yang kedua faqala irji fa Maka Nabi SAW bersabda, memerintahkan kepada beliau, kembalilah olehmu, pasalti. Maka sembah yang boleh dikabar. Baikinna kalam tu salli salahkan. Maksudnya sampai tiga kali. Maksudnya dia ulang, datang kembali kepada baginda SAW. Maka Nabi menyuruhnya kembali salat. Kemudian dia datang pula untuk kali yang ketiga. Maka Nabi SAW mengembalikan dia supaya dia sembah yang kali yang ketiga Maka Nabi SAW bersabda, Irji' fa salli fa innaka lam tu salli. Sembah oleh engkau. Maka pada kali yang ketiga, Abang Nabi telah memerintahkannya mem untuk kembali untuk kali yang ketiga. Lelaki tersebut, sahabat tersebut telah bersabar berkata, Faqala walladhi ba'athaka bilhaqi nabiya. tadi ini tadi dibaca oleh Al-Fadhil Ustaz ada Nabi ya. saya tak tahulah. Mungkin ada dalam nafas tengah nuskah pun. Demi Allah, Ay wallahi Demi Allah yang mana telah membangkitkan engkau. Yang telah melantikkan engkau sebagai Nabi dengan benar. Fama uhsinu gairahu. Saya tidak mampu berbuat lebih baik daripada yang saya telah buat. Saya tak mampu. Saya tak mampu dah nak sembahyang lebih baik. itulah yang paling sembahyang yang paling bagus. Yang saya boleh sembahyang. Kalau tak jadi lagi maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam saya tak mampu dah nak buat fa'alimni maka ajarkan daku ajarkan daku ini satu satu teknik pengajaran juga kalau kita kadang-kadang kita tak perlu tepat tegur kesalahan disebut oleh Al Habib Abu Bakar Al Adni Ibn Ali Al Mashhur dalam kisah dalam beliau mengkisahkan kisah Al-Imam Al-Aidarus, salah seorang ulama besar di negeri Yaman atau Abu Bakar Al-Adni, Abu Bakar Al-Adni Al-Aidarus, Al Al-Imam al al imam al aidarus yang awal tu bahawasanya ayah beliau ketika mana mengajarkan Quran kepada beliau bila dia bila dia mengajar Quran apabila berlaku kesalahan pada pembacaan Al-Quran ayahndanya akan suruh dia ulang baca ayah kepada al Imam Al Aidarus. Ulang tanpa tanpa apa dia? Tanpa disebut ke kesalahan di mana. Ulang balik. Maka ulang pula kalau salah pula, ulang balik. Ulang balik. Kenapa disuruh, buat begitu? Kita men menyuruh dia mengulang tanpa kita sebutkan kesalahan. Ini dia panggil latihan untuk mencari kesalahan sendiri. Uh, ada benda yang kita nak, nak terapkan iaitu kita nak supaya dia sendiri mencari kesalahan dia sendiri tanpa perlu orang lain tengok uh, maka kita uh, tu perkara yang penting, kita nak didik ataupun kita nak perhati uh, supaya orang ni membuat uh, panggil self-check lah mana? check sendiri, kesilapan yang berlaku mungkin kadang-kadang kita tak nampak orang lain nampak, tapi bila kita tegur secara ijmal kita tegur dengan tidak secara spesifik kamu salah di sini kamu salah di sini itu um, itu mungkin kadang-kadang mengugahkan perasaan juga maka kita suruh dia ulang balik tengok balik baca sekali lagi ha nah, tu salah satu salah satu cara pendidikan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam irja fa innaka lam tusalli salasan fa, bilhaqi, fa qala wal ladhi ba'athaka bil haqqi fa ma uhsin ghayruhu fa qala ila salati fakabbir apabila engkau telah berdiri untuk sembahyang maka hendaklah engkau takbir. Tsumma qra' ma tayassara ma'aka min al-Quran kemudian engkau bacalah apa yang mudah daripadamu daripada Al-Quran. Tsumma rak' hatta tatma'in raki'an kemudian engkau rukuklah sehinggalah engkau tamakninah di dalam rukuk. Kemudian sehinggalah engkau tenang dalam keadaan engkau rukuk dalam keadaan kamu tunduk kepada Allah thumma rafa hatta ta'tadila kamu bangkit kamu angkat kepada kamu segala kamu yang tidak kembali betul dalam keadaan berdiri Tumma sujud hatta tatma'inna sajidan. Kemudian kamu sujud sehingga kamu telah sempurna ada telah tenang dalam dalam keadaan sujud. Tumma rafa hatta tatma'inna jalisan. Kemudian engkau bangkit ketika dalam keadaan engkau sempurna dalam keadaan duduk. Ana dalam posisi terus kamu keadaan tenang dalam keadaan duduk. Tumma sujud hatta tatma'inna sajidan. Kemudian kamu sujud sehingga kamu sujud dalam keadaan tatma'inna ataupun dalam keadaan tenang thumma fal adha thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha kemudian engkau kerjakanlah yang demikian itu pada sembahyang kamu keseluruhannya hadis ini menjadi dasar perbincangan para alim ulama tentang rukun-rukun sembahyang ada setengah ulama antara dalam mazhab maliki mazhab imam malik mengatakan apa yang disebut dalam hadis inilah rukun-rukun sembahyang manakala yang tidak disebut dalam hadis ini bukan rukun sembahyang ini dalil mazhab um, Imam Malik radhiyallahu anhu. Lepas dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, hadis ini hanya menerangkan perkara-perkara yang menjadi kesalahan menjadi kesalahan sahabat tersebut. Dia panggil al-hadithul musii salatu. Mana Nabi hanya menegur perkara yang tersalah olehnya oleh para sahabat ataupun oleh sahabat yang berkenaan. Maka hadis ini tidak tidak menerangkan bahawa inilah sahaja rukun-rukun sembahyang. Maka walhasil uh, Dia di, di sisi al-imamu syafi'i ataupun di sini kata, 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 oleh sahabat yang berkenaan al-musiq salatahu sahabat yang sembahyang dengan tidak elok ini sebenarnya dia salah pada bab tumak nina. Kerana itulah ditekankan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini berulang-ulang tentang perkara tumak nina. Uh, itu uh, itu perbezaan pandangan para alim ulama' Dalam mana tomak itu pada ketika rokok, ketika iktidal, ketika sujud, ketika duduk di antara dua sujud dan juga ketika apa dia ni? Ketika duduk uh, di antara sujud pada yang kedua, maka itulah perkara yang utama yang hendak ditegur oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi rukun sembahyang itu lebih banyak daripada apa yang disebutkan di dalam hadis yang mulia ini wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa, ali wa sahbihi wasallam wa alhamdulillah rabbil alamin sepetah lalu boleh lah kalau ada perbincangan hmm. hmm. tak nak tanya soalan tapi, so. satu ya tapi belum tentu jawab betul soalan yang biasa ditanya orang hari Jumaat masjid kan eh? budak-budak ni boleh masuk masjid ni secara mutlak ke masjid tak ada peringkat umur tak ada apa ni tak ada mumayyiz ke apa secara mutlak ke ataupun ada peringkat umur ataupun ada Rakyat lah untuk budak-budak ni masuk masjid <tuh> Dia Wallahu'alam uh, kata setengah ulama pekoh lah Dia kata budak-budak yang boleh terima arahan Ataupun budak-budak yang boleh uh, boleh terima lah agak-agak tidak akan mencemarkan masjid Contohnya kalau baby dan sebagainya Kalau dia kecil dan sebagainya uh, Itu akan menyusahkan uh, kanak-kanak ataupun untuk uh, akan menyusahkan pihak pengurusan masjid lah kalau dia berlaku apa-apa yang mencemarkan masjid jadi kerana itu, ulama-ulama fiqh mengatakan budak-budak yang ada dalam ulama-ulama fiqh mengatakan budak yang budak yang sudah boleh memayis dan tidak tidak putus diri. Akan tetapi, akan tetapi lah. Akan tetapi katanya guru kita Syekh Mustafa dasar berdasarkan hadis ni, Mustafa Abu Imaroh yang mengajar mustalah tu. Tapi ini bukan ulama fiqh lah ataupun ulama hadis. Amalan. Amalan dan juga hadis. Hadis dan juga amalan. Ulam umat Islam sejak zaman berzaman tidak pernah melarang, tidak pernah menegah orang bawa anak-anak ke masjid. Maknanya, cuma uh, cumanya ada sana ada batas. Kita nak suruh kanak-kanak berada di belakang. Kanak-kanak berada tidak di tempat orang tua. Uh, perlu diajarkan. Jadi oleh kerana itu, untuk menggabungkan itu mestilah kanak-kanak itu boleh dikawal. Jadi kadang-kadang yang berlakunya realiti tempat kita ni, kanak-kanak datang, mak, ibu bapa yang memberi arahannya tak datang. <laughs> Sebab datang tu nak berkawan, kanak datang tu nak bermain. jadi pada masa yang sama satu perkara yang bagus, mereka datang ke masjid. Jadi mereka bermain tu tak baik. Jadi kedatangan mereka ke masjid itu satu perkara yang baik. daripada di pada wala, mananya walaupun dalam ketika dalam ke suasana norma baru ni pun Maknanya berada di masjid itu lebih baik daripada mereka berada di tempat yang lain. Tapi kena boleh kawal lah untuk menghimpunkan dua-dua dua-dua riwayat tu pun kalau kita nak, nak sebut dalam hadis ni zahir dalam hadis ni bahawasanya uh, Allahumma salli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain zahir daripada hadis ni sabi ni masih masih kanak-kanak lagi uh, maknanya zahir ni seolah-olah masih masih tidak tidak belum memayis zahir lah kita tak tahulah yang yang mu'awwal tu ataukah maksudnya sudah besar dan sebagainya jadi uh, uh, perbincangan ini disebut oleh Al Imam Ibn Hajar Al Haytami. Tapi saya, dalam kitab Tahrirul Maqal. Pernah baca tak? Kitab Tahrirul Maqal. Dan disebut hadis Jannibu Sibyanakum wa majal apa dia wa, wa, wa apa si, sibyanakum masajidakum itu suatu hadis hadis itu dhaif jannibu sibyanakum bahkan dalam kita tengok dalam kitab fiqh kanak-kanak tidak memayis pun boleh diberi, diberikan Quran mushaf walaupun dengan tidak berwudu. Kenapa? Lekas di Kerana tujuan untuk belajar. Kalau kalau kita tengok Quran boleh diserahkan ataupun papan-papan yang di tempat apa boleh diserahkan kepada kanak-kanak yang tidak memayis maka di sana Al-Quran uh, itu salah satu daripada syiar agama Islam maka masjid juga syiar agama Islam Maka di situ hadis yang disebutkan tadi Sibian sibyanakum masajidakum tu jauhkanlah anak-anak kamu daripada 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 apa dia ni daripada masjid-masjid kamu itu kita kena fahami dalam bentuk yang lebih khususlah bukan secara mutlak. Nak kata boleh secara mutlak pun tidak juga. Tapi secara terkawal lah ibu bapa tu perlu datang. Saya pernah pernah ditegur secara tidak langsung oleh Syekh Muhammad Qurain Rajih dalam masalah ni. Syekh Muhammad Qurain Rajih pernah menegur Al-Fakir dalam masalah ni dia kata lah anak-anak tu yang sudah memayis Dia beliau sebut gitu. Itu beliau tegur kepada kepada saya ketika saya membawa anak saya ke majlis beliau uh, ke uh, ke Allahumma salli ala Muhammad ke Masjid Teliput. Itu program bersama beliau di Masjid Teliput. Dia kata sepatutnya bukan budak sebesar ini yang dibawa. Tapi budak yang sudah memayis dibawa ke masjid. Sebab kata beliau panjang juga dia sebut. Tempat kita di masjid ini, tempat kita di rumah ni kalau kita mati, anak kita akan ambil rumah kita, uh, kenderaan kita, harta kita akan ada orang mengambil tempat kita di rumah kita. Tapi kalau tempat kita di masjid ni, adakah anak kita akan mengambil alih nanti selepas kita meninggal dunia? Jadi kata beliau, Syekh Muhammad Qurayim Raja Hafizullah Ta'ala wa nafa'an Nabi dalam majlis beliau, nasihat beliau di masjid Keliput tempoh hari, tempoh hari pun banyak tahun dah. Mungkin dalam 10 tahun yang lalu. dia kata, uh, sebelum berlaku peristiwa di Syria lah. Sebelum berlaku di Syria lah. Dia menyebut dalam ziarah beliau yang pertama, Uh, sepatutnya bukan anak sekecil ini yang dibawa ke masjid akan tetapi anak yang sudah memayis yang sudah besar supaya dia ingat ayah dia bawa dia ke masjid kalau kita bawa yang kecil sangat dia tak ingat yeah. pun kita bawa dia ke masjid wallahu subhanahu wa ta'ala ala anak lah tu uh, beberapa ha, poin-poin tertentu tak bawa anak ustaz yang kecil lagi daripada yang sepatutnya lah Ya yeah, saya bawa yang masa tu baru-baru uh, tengah duduk dalam majlis walhasilnya tengah dia buat halakah Quran tu anak saya menangis. Uh, <laughs> hmm, tapi saya, saya tak ambil lah ada orang lain tersilai, adik adik saya ambil adik anak saya tu dia pergi ke tu. Dia lah kita nak keberkatan. Hmm, jadi saya beritahu kepada Syekh Musa Quran Quran sepatutnya kena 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 pukul ayah yang ayah yang bawa anak ni. <laughs> Maksudnya saya lah tu. <laughs> Tapi rasanya dia pun tak tahu pun yang budak nangis tu uh, ialah uh, anak kepada Penterjemahlah dia wallahu alam. <laughs> wallahu alam. Barakallahu fiikum. Hmm, Tengoklah perbahasannya siapa dia tengok jumpa perbahasan tu dalam kitab tahrir dan maqal boleh boleh bagi faedah lah sama ada dalam Guru ataupun dalam grup madrasah Ahmadiyah ataupun dalam Guru uh, ikhwan untuk tu. Tak boleh saya uh, kitab Tahrirul Maqal karangan Ibnu Hajar Al-Al-Al-Al Haytami. Bima yalzamu alaihi muaddibul atfal. Tahrirul Maqal bima yalzamu di tahqiq oleh guru kita Syekh Muhammad Nuruddin Al-Banjari hafizahullah taala wallahu alam. Ini tak baca Fatul Mubin ya. Eh? Ada lagi ke? Allah. Ya Rab. Berkenaan nama oh, lelaki tadi tu, Sak. Tengok dalam Hashir Syarwani ni dia sebut uh, Khalad bin Rafiq. Az-Zarqi. Al Al-Khalad Al Ibn Rafi' tu dia rasanya dalam dia daripada ahli badar ataupun dia mati syahid pada badar. Wallahu alam tak sebut di sini tapi disebut Jad Ali bin Yahya bin Abdullah bin Khalid. Ibn Khalad. Hmm. Wallahu hmm. ada dicetak secara berasingan oleh almarhum Bassam Al-Jabi orang seorang ulama daripada Kubrus dia buat dia cetak kitab Safinatus Salah apa dia bagi Safinatus Salah a uh, Syekh Nawawi Al-Bantani tu syarah Safinatus Rasulullahul Munajah tu dia kepilkan bersama syarhu hadisi al-musii salatahu min min fathul bari maknanya kitab Safinatus Salah cetakan dari Ibn Hazm kalau tak silap di dicetak bersama dengan syarah hadis ini Uh, oleh oleh Imam Ibn Hajar Al Asqalani rahimahullahu taala dalam Fathul Bari. Jadi banyaklah fawaid-fawaid yang menarik uh, dalam kitab tersebut boleh tengoklah. Uh, sama ada nak rujuk kepada Fathul Bari terus uh, ataupun uh, tengok dalam kitab yang apa yang di, yang di, yang, di, yang ditulis ataupun yang dihimpun oleh uh, Syekh Basam Al Jabi itulah rahimahullahu taala tu muridnya Syekh Hasan Badani rahimahullah Biar banyak ihtimam dengan kita kita fiqh mazhab Syafi'i wallah jangan rasa kita tangguh. ah kita tahu dululah insyaallah wallahu subhanahu wa taala ala wa ala sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wa taqabbal minna innaka antas alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ربنا <سؤال> آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الله <سؤال> جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا